Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Dah lama tak jogging lah. Badan dah gemuk tak boleh jogging. Dah lama kita tidak berwalk. Ini, this is my apa nak cakap? My tempat tinggal. Nampak tu, bawah tu banyak pokok pisang. Dah ada buah pisang dah tu pun. Haa tu, ada berapa tandan dah tu? 3-4 tandan. Wah, guru besar jalan. Guru besar. Ada. Oh, sana pun pokok pisang. Marilah kita jalan. Haa, tu pun sana ramai tu orang walk in. Tak ramai lah, family je. Banyak-banyak dah. Fasa kedua ni bolehlah walk. Nak naik basikal. Tak berani lagi basikal pun dah pancit. Nak kena pergi betulkan dek. Kan? Pergi betulkan basikal kan kakak? Tak payah lemah-lemah. Badan kita dah demuk-demuk ni. Marilah kita walk. Jalan ke. This is tasik belakang. BTM. Banyak ikan ni dalam ni. Air macam dah surut dah je. Macam tak? Dulu kata air dia banyak. Macam tak ada air dah. Okay, jom. Let's go. Sambung lagi. Jangan lupa subscribe, like, live, share and view. Subscribe. Don't forget lah. Alright. Tak payahlah nak sambung lagi. Tiba-tiba nak bercerita. Dulu kan. Maknya pergi sekolah jalan kaki je. Jauh pula tu. Sangat jauh. Eh, tupai. Cantik lah. Tapi bermangga. Buat apa? For what that thing tu? Sini boleh lalu. Nak juga ya berjalan. Penat weh, ya, tak penat. Cantik kat bunga tu. Ah, cuba. Dulu kecil-kecil tak boleh kan? Wah, dah boleh dah. Adik, boleh langkah sini tu. Eh. Takut. Oh, dia basah, dia kesat, tak apa. Bukannya basah licin. Cantiklah bunga dia. Banyak bunga-bunga. Jom. Kita tak buat air pun ni. Kehausan nanti. Barang dia sepati. Sini je lah. Okay, bye semua.